You habislah Atin hari ni. Semalam tak habis kan? Berhilang. Ha? Boleh sebab adik Asam tak cukup pula. Tak cukup. Nak yang ni? Okey lagi. I tak minat lah minum. Minum mama je makan. Peduk. Betul. Macam ada nak jauh. Tak je. Itu nak ambil gambar dah ada pembalakan. Nyonya. Nak juga. Kejap. Ha? Kenapa? Tu. Kau. Kau. Tak dia punya susu. Susu yang Haris lah. Ha. Habis dah. Laju betul kau minum. Allah. Berebut lah. Ha. Boleh pegang ke bang? Berdiri. Kopi. Itulah goyang. Tu nak berak. Itu bos.
Wow. Satu, dua, tiga, satu, dua. Kan dikata duty free. Oh, kadang-kadang mau mahal dah. Kalau di Suria Sabah tu okey juga.